Tangan melekat, okey, grip tak ni tak sedap, licin, banyak masalah. Okey, hola, jom. Alright, kita dah masuk sekarang Pro Grip. Daripada Itali Alright, inilah barang best. Okey, barang ori Pro Grip. Okey, daripada Itali. Okey, ada beberapa jenis. Okey, satu jenis ialah dia fully form. Anda boleh tengok. Okey, lembut, best, full form selalu dia full form dia straight, tapi ni tengok dia ada tempat ni juga. Alright, memang fully form, lembut. Ini semi form. Okey, sini getah. Alright. Sini semua getah. Okey, sini form. Alright. Yang ni jenis getah. Best juga sebab apa? Diamond grip. Dah boleh tengok. Pegang, pasang. Dia tak licin. Ini saya tak boleh terangkan. Anda kena datang pegang tengok. Memang sedap. Okey. Dan ini color sajalah bezalah. Ada grey, ada merah. Alright. So ini kita test market saja. Kalau anda berasa nak beli, cuba, okey, boleh try. Okey. Kita pun tak tahu macam mana. So dah try baru kita akan dapatkan feedback. Tapi barang original, branded ni barang lah. Okey, itu saja saya Boss Kevin di 88.